Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Alhamdulillah summa alhamdulillah biiznillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita dapat bertemu sekali lagi, alhamdulillah. Walaupun kita dah lama tak bertemu, lama betul kita tak bertemu dalam program ni, walaupun kita ada podcast Ramadan yang kita buat setiap hari bulan Ramadan ni, dan juga kita ada kat podcast promosi video 825 frasa dialek dalam Hijazi. Tapi untuk tadabbur ni kita dah lama terhenti dah, dan insya-Allah kita nak sambung. Sebelum ni kita cuba nak buat PowerPoint, tapi memandangkan kita terlampau sibuk. Jadi kerana PowerPoint tak siap-siap, jadi rakam pun tak rakam juga. Jadi kita kata tak apalah, kalau kita ada masa kita buat PowerPoint, atau kalau tidak kita kekal terus macam ni lah. Terus saya bacakan saja daripada sumber yang saya ada. Okey, tanpa kita kita dengarkan masa, kita terus nak tadabbur ayat yang seterusnya. Macam kita katakan tadi, yang pertemuan kita ni kadang ringkas-ringkas, ada masa panjang, ada masa ringkas. Kita tengok mana ayat kita perlu panjangkan, kita panjangkan perbincangan. Dan ini sekadar kata, ini cara kita untuk kata macam orang tadarus Quran, baca, tapi dalam masa yang sama kita nak faham. Jadi tentulah tuan-tuan boleh merujuk kepada orang yang lebih pakar. Ini sekadar orang kata, jangan kita tak tahu langsung pasal Quran ni. Jadi kita nak masuk terus dalam muka surat seterusnya, muka surat 88. Nak masuk pada surah An-Nisa ayat 60. Masih dalam surah An-Nisa, kali ini kita nak masuk ayat 60 hari ini, insya-Allah 60 sampai 65. Kita doa Allah SWT ada masalah untuk terus kita belajar, insya-Allah. Jadi ayat tu berbunyi, auzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung dengan Allah daripada godaan syaitan dirajam. Alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu syaitanu an yudhillahum dhalalan ba'ida. Jadi ayat 60 daripada surah An-Nisa ni bermaksud apa Allah SWT nak bagi tahu kat kita. Allah kata, tidakkah engkau hairan melihat orang-orang yang mendakwa bahawa mereka telah beriman kepada Allah yang telah diturunkan kepadamu dan kepada yang telah diturunkan dahulu daripadamu. Mereka suka nak berhakim kepada taghut, padahal mereka telah diperintahkan supaya kufur, ingkar kepada taghut tu. Dan syaitan pula, dia sentiasa kerja dia hendak menyesatkan mereka dengan kesesatan yang amat jauh. Dhalalan, sesat, ba'idan, yang jauh. Kita ni kalau sesat sikit-sikit boleh kembali ke jalan. Tapi kalau sesat, kalau dah jauh, dah susah dah kita nak cari. Tahu-tahu rupanya dah sejam jalan ke belakang, rupanya nak pergi ke depan. Habis, jauh kita nak patah balik. Apa tak pula jalan tu beliku-beliku pula. Masuk pula tol lain pula, dah kena keluar banyak kali. Kita pun dah pening, lama-lama kita pun malas. Itu kata syaitan dia akan sesatkan kita bukan sikit-sikit. Dan perkataan digunakan juga fi'il mudhari' yudhillahum. Sentiasa, berterusan dia itu akan menyesatkan kita sehingga kita sesat sejauh-jauhnya. Wa na'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kami berlindung kepada Allah daripada godaan syaitan yang direjam. Jadi, kalaulah orang-orang ini perasan, kalaulah mereka ni benar-benar beriman, tetapi sebenarnya mereka perasan dia beriman atau mereka berpura-pura, maka mereka itu adalah golongan munafik.
Jadi yaz'umuna dalam ayat ini maksud mereka itu amat yakin dalam anggapan mereka. Sebab ada orang dia sangka dia berada dalam pihak yang benar. Dia sangka inilah Islam yang benar bagi dia. Dia dengan liberal dan semacam dia. Dan mereka itu mengajar kita ikut cara itu pula. Mereka kata cara mereka itu yang lebih benar. Mereka sangka mereka telah beriman. Mereka sangka mereka beriman dengan Quran, tapi sebenarnya tidak. Begitu. Mereka kata mereka hormat Quran, tetapi mereka letak di tempat tinggi sampai mereka tak baca pun. Kalau mereka pegang Quran pun just untuk apa? Untuk cium-cium saja. Untuk ambil barakah saja, tapi mereka tidak mengikut apa yang hendak digunakan Quran. Tu orang bersumpah pakai Quran, tapi tak ikut pun perintah Quran. Jadi kalau tidak kita jadi apa? Kita jadi seperti mana orang-orang Yahudi, mereka kata mereka pegang pada kitab mereka, tapi hakikatnya tidak. Jadi tidakkah engkau heran wahai Muhammad, mereka dakwa mereka beriman pada Al-Quran yang telah diturunkan kepada kamu dan juga kepada kitab yang telah diturunkan dahulu daripada kamu. Mereka ini sangka mereka beriman dengan kitab-kitab suci. Seperti Taurat, Injil. Ini merujuk kepada puak Yahudi Nasrani. Mereka sangka mereka beriman tapi sebenarnya tak beriman. Tadi orang munafik. Yang kedua ni Yahudi Nasrani. Tapi malangnya apa yang mereka buat? Mereka berhakim kepada Taghut. Taghut ni apa tuan-tuan? Taghut ni bahasa ringkas dia apa saja yang mengajak kepada kita selain daripada Allah SWT. Jadi bila kita guna sumber lain selain daripada Nabi dan Allah SWT sebagai hukum, maka dia boleh dirujuk sebagai Taghut. Kalau kita guna pandangan sahabat-sahabat kita yang liberal ni, yang sebab kita nak ambil hati mereka, nak jaga periuk nasi kita, maka kita telah mengikut Taghut. Sedangkan Muslim ni apa, orang Islam ni dia kena tolak Taghut ni. Ramai orang dia mengaku Muslim, dia kata dia ikut Quran Sunnah. Bab serban Quran Sunnah. Tetapi bab janggut Quran Sunnah. Tapi akhirnya dalam penghakiman kita pakai sumber yang lain. Kita rasa macam undang-undang Islam ni undang-undang purba. Hudud ni purba. Bila sebab pasal hudud, orang allergic, orang takut. Seolah-olah mereka ni yang jahat. Jadi kita rasa macam masalah. Bila orang cerita pasal hudud sikit, kita tuduh orang tu dengan tuduhan macam-macam. Kita tidak membantu mereka untuk menjalankan perkara tersebut. Inilah kerja syaitan, sebab syaitan dia akan buat apa? Sentiasa hendak menyesatkan mereka dengan kesesatan yang jauh. Kerja syaitan dia akan cakap, ayat ni tak sesuai dah dengan kita. Dah tak sesuai dengan zaman moden kita. Ni duduk di Malaysia, Nabi tu duduk di padang pasir. Kita keluarkan kenyataan macam tu, akhirnya kita jauh daripada Quran dan Sunnah. Gitu. Itu antara ringkas-ringkas yang kita boleh fikirkan. Sebab tu kalau kita lihat sedikit tafsir oleh Dr. Saleh bin Abdullah bin Al-Humaid, Imam Masjidil Haram, dia kata, tidakkah kamu wahai Rasul melihat pertentangan yang ditunjukkan orang-orang munafik dari kalangan Yahudi yang bohong dan mengaku beriman kepada kitab suci yang diturunkan kepadamu dan kitab suci yang diturunkan kepada Rasul-Rasul sebelummu. Mereka itu mencari ketentuan hukum saat mereka berselisih faham di luar syariat Allah, yakni putusan hukuman yang dibuat oleh manusia. Padahal mereka diperintahkan ingkar kepadanya dan syaitan ingin menjauhkan mereka daripada kebenaran yang sejauh-jauhnya sehingga mereka tak mampu menemukan jalan yang benar. Sampai kita keliru. Kita kata orang yang bawa Quran Sunnah ni mengelirukan, sebenarnya jalan-jalan yang lain itu yang telah mengaburkan jalan Quran dan Sunnah. Jadi kita terus ayat 61. InsyaAllah hari ini sampai habis buku surat ni ayat 65 insyaAllah. Kita pergi secara ringkas-ringkas. Mudah-mudahan ada manfaat puasa-puasa ni, insyaAllah kita tadabbur sikit. Jadi seterusnya Allah SWT berfirman, fakaifa, minta maaf, Allah SWT berfirman ayat 61, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallah wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila ar-rasuli ra'aital munafiqina yasudduna 'anka sududa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat 61, Allah kata, dan apabila dikatakan kepada mereka, marilah berhakim kepada hukum Al-Quran,
yang telah diturunkan oleh Allah dan kepada hukum Rasulullah, nescaya engkau lihat orang-orang munafik itu berpaling, serta mereka bukan sekadar berpaling, mereka berpaling serta menghalang manusia dengan bersungguh-sungguh daripada menghampiri. Jadi kita lihat, inilah apa yang diajak kepada mereka. Mereka itu diajak dengan penuh kasih sayang. Kita ajak supaya ikut apa? Supaya ikut Quran, ikut sunnah. Kembali kepada suatu yang benar. Itu. Kita ikut kepada Quran dan sunnah untuk kembali kepada yang benar. Tetapi malangnya apa yang berlaku? Mereka pergi kepada perkara yang lain. Mereka pergi kepada perkara yang lain. Macam kita katakan tadi, mereka pergi kepada apa yang dimahukan oleh orang-orang sekeliling dia. Yang dapat memberi mereka apa? Yang dapat memberi mereka kemewahan dunia, dapat mereka memberi pangkat, follower dan sebagainya. Jadi menyebabkan manusia ini kadang-kadang dia tak nak, bukan sebab dia tak mau, tapi sebab dia akan kehilangan apa yang dia ada. Itu. Jadi mereka ni dia ajak. Bukan mereka ini dipaksa, tidaklah ikrah fiddin. Tidak ada paksaan untuk memeluk Islam, tapi diajak dengan baik. Diajak dengan baik supaya ikut agama Allah. Tapi begitulah sepatutnya. Kalau kita ni orang Islam, kita kena ajak. Bukan kita tunduk kepada orang tu. Tapi apa jadi? Orang munafik itu tak terima pengumuman yang menggunakan Al-Quran dan Sunnah, dan mereka akan halang dengan keras dengan apa cara sekalipun. Kita lihat sekarang lah, bila sekolah yang menggunakan Quran, yang ajar Sunnah, diganggu-ganggu. Seolah-olah orang tu mengajar satu benda yang salah. Kita ingat pada zaman kita begitulah sunnatullahnya. Dan mereka mengaku mereka Islam, mereka mengaku mereka ini adalah orang yang membawa kepada yang baik, tetapi akhirnya mereka mengaku mereka untuk orang bertamadun, tapi akhirnya mereka mengganggu orang-orang yang membawa suatu perkara yang baik, yang mendidik ummah kepada supaya anak-anak ni menjadi orang yang baik. Jadi mereka tak suka. Apabila ada orang yang bawa agama ni nampak berkembang, nampak berjaya, mereka tak suka. Mereka tak nak guna wahyu, mereka nak guna akal manusia saja. Sebab bagi mereka kalau guna akal, mereka boleh ubah ikut kehendak mereka suka hati. Sebab tu kita tidak mengagungkan akal. Akal itu wujud untuk apa? Untuk memahami Quran dan Sunnah. Tapi bukan akal itu menguasai. Kalau akal itu menguasai, maka habis kita. Mereka bukan saja tak mahu guna hukum daripada nas, tapi mereka akan halang orang lain juga menggunakannya. Itu sifat orang munafik. Tapi kalau dia rasa hukum yang diberi itu pihak pada mereka, kita tengok liberal lah macam mana. Kalau bagus, okey dia terima. Tapi kalau benda dia tak suka, tutup aurat ke, mereka tak terima. Jadi mereka ambil apa yang mereka rasa sesuai dengan diri mereka, dan bila apa mereka rasa tak sesuai, mereka tinggalkan. Itulah keadaan dia. Kita tak tuding jari orang ni munafik ke tidak, tetapi sifat munafik itu ada. Sifat munafik itu kita kena tahu, kalau sesuai dengan syahwat, dia terima, kalau tak sesuai, dia tolak. Itu kita renung pada diri kita sendiri, adakah kita orang tu? Jadi kalau kita nak ambil, kita tak boleh ambil separuh-separuh saja. Sebab kita kena ambil sepenuhnya. Sebab tu kalau dalam tafsir As-Sa'di dia kata Allah buat hamba-hamba dia hairan. Dari kondisi orang-orang munafik yang menyangka bahawa mereka adalah orang-orang beriman kepada apa yang dibawa oleh Rasul dan apa yang datang sebelumnya. Namun demikian sebenarnya mereka hendak berhakim kepada taghut. Itu setiap orang berhukum dengan selain syariat Allah. Maka itulah taghut. Apa saja yang digunakan selain daripada syariat Allah, maka dia taghut. Padahal sebenarnya mereka telah diperintah mengingkari taghut itu. Macam mana kita nak bersatu di antara hal ini dengan keimanan, kalau sesungguhnya iman itu mengharuskan adanya ketundukan kepada syariat Allah. Autoriti itu yang buat syariat ni, autoritinya hanya Allah. Dan ketentuannya terhadap setiap perkara. Sehingga siapa yang mengaku bahawa dia itu mukmin, lalu dia itu memilih hukum taghut daripada hukum Allah, maka menurut Syekh Abdul Rahman Nasir As-Sa'di, dia adalah pendusta dalam pengakuan itu. Dan ini merupakan penyesatan syaitan terhadap mereka. Kan tadi kita baca ayat, syaitan ni nak sesatkan kita sejauh-jauhnya.
Kita dah ada jalan GPS daripada Allah, kita tak nak ikut, kita rasa salah GPS. Dah lah kita ikut jalan lain, akhirnya tersesat birat kita. Sebab tu Allah firman, dan syaitan maksud menyesatkan mereka dengan penyesatan yang sejauh-jauhnya daripada kebenaran. Wallahu a'lam. Baik. Dalam tafsir Ibnu Katsir pun kata Allah tu mengetahui apa yang dalam hati mereka. Ini perumpamaan orang-orang munafik. Dan Allah mengetahui apa yang dalam hati mereka dan akan membahas mereka atas hal tersebut. Sungguh pun tidak ada sedikit pun tersembunyi daripada dia, kata Ibnu Katsir. Jadi cukuplah dengannya wahai Muhammad terkait urusan mereka. Sesungguhnya Allah mengetahui apa yang ada mereka tampakkan dan mereka sembunyikan. Oleh kerana itu Allah berfirman kepada baginda, kerana itu berpalinglah kamu dari mereka, itu jangan sampai membuatmu merasa tak senang dalam hati. Sesuatu yang ada dalam hati mereka. Dan bagilah mereka pelajaran, iaitu laranglah mereka dari sesuatu yang ada pada diri mereka yang merupakan kemunafikan dan rasa-rasa buruk. Dan katakanlah kepada mereka perkataan yang berbekas pada jiwa mereka. Nasihatilah mereka dalam hal yang terjadi di antara kamu, dan mereka dengan ucapan yang dapat mencegah mereka daripada kemungkaran. Itu nanti dalam ayat 63 nanti. Itu dalam tafsir Katsir ni, Ibnu Katsir ni kita dapat lihat. Dia akan bagi tahu kita nanti. Baik. Jadi kita dapat lihat bahawa orang-orang munafik ini, dia itu mengaku Islam, itu masalah dia. Kalau dia tidak mengaku itu Islam, maka mudah. Kalau kita lihat Saidina Umar juga, dia ada kelebihan. Apa kelebihannya? Kadang-kadang dia rasa macam nak bunuh je orang munafik ni. Misal dia kata kenapa kita nak, dia persoalkan Nabi kenapa, kalau tak silap soalkan kenapa Nabi tidak semayangkan Abdullah bin Ubay tu. Kenapa semayangkan dia? Dia persoalkan perkara-perkara tersebut. Itu kelebihan yang ada pada Saidina Umar. Mata dia tajam. Dia dapat melihat perkara-perkara ini. Cuma Rasulullah SAW juga begitu. Tentu lebih lagi, tapi dia itu seorang Nabi tidak diajar untuk sentiasa menghukum. Dia buat satu perkara itu dengan kebijaksanaan. Kalau dia bunuh orang munafik, Nabi kata, orang akan kata dia bunuh sahabat dia sendiri. Maka orang akan lari daripada Islam. Itu yang Nabi tak nak. Okey, itu bijak Nabi SAW dalam menyampaikan dakwah itu sendiri. Baik. Seterusnya ayat 62. Allah maaf. Allah SWT berfirman, "Fakaifa idza asabathum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa taufiqa." Jadi Allah SWT berfirman yang bermaksud, maka bagaimana halnya apabila mereka ditimpa suatu kemalangan disebabkan yang telah dibuat oleh tangan mereka sendiri. Kemudian mereka datang kepadamu sambil bersumpah, "Demi Allah, kami tak sekali-sekali menghendaki melainkan kebaikan dan pendamaian bagi kedua-dua belah pihak." Jadi musibah yang dimaksudkan adalah, kalau kita rujuk sedikit apa maksud daripada ayat ni. Jadi dalam tafsir Mutasam, maka tafsir Riyad sebawah pengawasan Syekh Dr. Saleh, dia kata, lalu bagaimanakah keadaan orang munafik apabila ditimpa beraneka musibah akibat dosa-dosa mereka? Kemudian mereka datang kepadamu, wahai Rasul, untuk minta maaf seraya bersumpah, "Demi Allah, kami mencari keputusan hukum dari pihak lain selain dirimu, semata-mata untuk bawa baik dan menamaikan pihak-pihak yang berseteru. Padahal mereka berdusta tentang itu kerana mereka berbuat baik. Kerana buat baik yang sebenarnya dilakukan dengan berhukum kepada syariat Allah yang Allah tetapkan bagi hamba-hamba dia." Kalau Dr. Wahbah Zuhaili, dia kata dalam tafsir Al-Wajiz, dia kata, lalu bagaimanakah nasib mereka jika menerima hukuman Allah akibat dosa-dosa mereka, atau ketika kemunafikan mereka terungkap
akibat perbuatan maksiat mereka. Di antaranya adalah meminta keputusan hukum kepada tagut, lalu mereka mendatangi kalian dengan sumpah palsu. Kami tidak ingin meminta keputusan kepadamu selainmu kecuali ingin membuat keputusan yang baik dan diterima oleh kedua pihak. Kami tidak akan menentang keputusanmu. Itu bila terbongkar kemunifakian dia menyebabkan dia apa? Bila terbongkar kemunafikan dia, maka itu akan menyebabkan mereka pergi kepada Nabi, mereka minta supaya didamaikan, jangan dihukum mereka ni. Itu. Mereka kata mereka hanya nak berdamai. Mereka buat macam ni, mereka berbaik dengan dua-dua ni sebab mereka mahu pendamaian. Mereka yang dimasukkan itu adalah orang munafik lah. Mereka datang bersumpah dengan nama Allah. Itu apa saja akan mereka lakukan untuk apa? Menyelamatkan diri mereka, asalkan mereka selamat daripada hukuman. Itu. Wallahu a'lam. Kemudian kata mereka lagi, kami tak sekali-kali pun menghendaki melainkan kebaikan dan perdamaian. Mereka bersumpah dengan nama Allah, yang kedatangan mereka itu untuk mengadu itu adalah untuk kebaikan dan mendapat perdamaian sahaja. Jadi mereka cuba untuk mempertahankan diri daripada mereka itu dihukumlah. Kalau kita tengok dalam tafsir yang lain, misal kita lihat dalam tafsir Asadi. Maka bagaimanakah kondisi mereka orang-orang yang tersesat apabila mereka orang munafik ditimpa suatu musibah disebab perbuatan tangan mereka sendiri berupa maksiat-maksiat. Di antaranya adalah berhukum dengan tagut, kemudian mereka datang kepadamu dengan maksud untuk meminta maaf atas apa yang telah mereka lakukan, seraya berkata kami sekali-kali tidak menghendaki selain penyelesaian yang baik dan pendamaian yang sempurna. Maksudnya tidak kami bermaksud dengan hal ini kecuali berbuat baik kepada dua belah pihak yang berselisih dan mendamaikan antara mereka, namun sebenarnya mereka berdusta dalam hal tersebut. Kerana sesungguhnya berbuat baik adalah dengan berhukum kepada Allah dan Rasulnya, dan siapakah gerangan yang paling baik hukumnya daripada Allah bagi kaum yang yakin. Kalau kita tengok zaman sekarang ni pun, orang kata ada orang dia berbaik dengan dua-dua golongan. Golongan liberal dengan golongan yang ikut agama yang mereka panggil konservatif. Tapi hakikatnya sebenarnya adalah dia hendak menyelamatkan piuk nasi dia sendiri, kerajaan dia punya pemerintahan dia sendiri, nak menyelamatkan kekuasaan dia sendiri. Sebab tu dia berbaik dengan semua pihak. Nampak macam dia nak membantu Islam, tetapi hakikatnya dia hendak mempertahankan kuasa yang dia ada. Itulah sebenarnya Quran ni memang hidup dan dia memberi petunjuk kepada kita sampailah ke hari kiamat bagi siapa yang hendak mengikut tuntunannya. Baik, kita teruskan ayat 63. Ulaika allazina ya'lamullahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Ini kita ada tafsir sikit tadi daripada Ibnu Katsir. Tapi tak apa, kita baca balik daripada tafsir yang lain. Maksud dia, mereka itulah orang-orang yang diketahui oleh Allah akan apa yang ada dalam hati mereka. Oleh itu berpalinglah kepada engkau daripada mereka dan nasihatilah mereka serta katalah kepada mereka kata-kata yang boleh bagi kesan pada hati. Jadi Allah SWT tahu apa dalam hati. Mereka itu bukan Muslim sejati, tapi mereka munafik. Jadi mereka ini menyembunyikan kekafiran, menzahirkan Islam. Jadi Allah tahu sebenarnya apa dalam hati. Dan Allah akan bagi balasan terhadap mereka. Sebab tak ada sesuatu pun yang tersembunyi bagi Allah. Sebab tu kerana itu serahlah, kata Allah, urusan mereka kepada Allah. Wahai Muhammad SAW, sebab dia mengetahui lahiriah mereka dan apa yang mereka sembunyikan. Jadi apa yang dia ajar, kena berpaling daripada mereka. Jangan peduli. Jangan peduli perbuatan mereka yang hendak membela perbuatan orang munafik. Jangan peduli daripada mereka, alasan-alasan mereka. Tetapi buatlah apa yang Allah SWT mahu. Itu sebenarnya yang Allah SWT bagi tahu kat Rasulullah SAW. Macam kita juga, apa saja rintangan, apa juga sekatan, apa saja yang orang lakukan untuk sekat dakwah ini, maka tetap kita lakukan, kita tak indahkan perkara tersebut. Itu cuma ujian-ujian kecil yang datang. Itu sahaja. Tapi jangan putus bagi nasihat pada mereka. Berpaling daripada mereka maksudnya jangan ambil pot apa yang mereka cakap.
Sebab yang apa yang kita buat ialah tugas kita bukan menghukum semata-mata, tetapi tugas kita adalah menasihati. Serta katalah kepada mereka kata-kata yang boleh bagi kesan. Kalau boleh kita beritahu seorang-seorang, kita beritahu seorang-seorang. Yang lain, yang penting dengan asal sampai. Tak semestinya kita kutuk dia dalam media sosial dan sebagainya, tapi kita bagi tahu kata-kata yang benar. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan balighan. Bahasa yang dapat difahami. Maksud kata-kata yang memberi kesan. Nasihat manusia ni biar sampai berbekas dalam hati. Sebab tu cakap, kalau boleh cakap dengan kata-kata yang baik, kata-kata yang baik. Sebab tujuan kita bukan nak tunjuk kita ni hebat, tapi tujuan kita adalah hendak panggil orang-orang ni kembali. Kita bukan nak saja nak tuduh dia dengan tuduhan liberal ke tuduhan munafik ke dan sebagainya, tetapi kita hendak mereka ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Sebab tu dalam tafsir Mukhtasar Markaz Tafsir Riyad dia kata mereka itu adalah orang-orang yang Allah ketahui isi hatinya berupa kemunafikan dan itikad buruk, maka tinggalkanlah wahai Rasulullah dan berpalinglah orang-orang tersebut dan jelas kepada mereka perihal ketentuan hukum Allah dalam bentuk anjuran supaya tunduk kepada hukum Allah serta peringatan agar tidak berpaling daripada dia, dan bagilah nasihat yang mengena serta menusuk ke dalam jiwa mereka. Itu tugas seorang ahli dakwah, bukan kita nak label dia dengan tuduhan-tuduhan. Kita berhati-hati, tetapi kita dalam masa yang sama kita terus memberi nasihat. Kita tidak ambil, bukan kita yang menerima nasihat dia untuk berbaik-baik, bukan, tetapi mereka lah kena terima nasihat kita sebagai tanda mereka nak berbaik-baik, nak ambil kebaikan. Jangan terbalik pula kita yang tunduk kepada mereka. Baik. Terus ayat 64. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Jadi Allah SWT berfirman ayat 64. Dan kami tidak mengutus seorang rasul pun melainkan supaya dia itu ditaati dengan izin Allah. Dan kalaulah mereka ketika mengenai diri mereka sendiri datang kepadamu wahai Muhammad lalu mohon ampun pada Allah, dan Rasulullah juga memohon ampun untuk mereka, tentulah mereka mendapati Allah itu Maha Penerima Taubat lagi Maha Mengasihani. Ini ayat yang sangat-sangat menyentuh jiwa sebenarnya bagi orang yang nak kembali. Ini baiknya Allah Subhanahu wa taala. Allah SWT bagi tahu kalau mereka benar-benar nak bertaubat, tentu saja Allah terima taubat mereka. Dalam tafsir Al-Muyassar oleh daripada Arab Saudi, Kementerian Arab Saudi, dia kata, Kementerian Agama Arab Saudi dia kata, dan tidaklah kami mengutus seorang rasul dari rasul-rasul kami kecuali agar diterima seruannya dengan kehendak Allah dan ketetapannya. Seandainya orang-orang yang menganiaya diri mereka dengan berbuat kesalahan-kesalahan itu datang kepadamu wahai Rasul dalam masa hidupmu sambil bertaubat dan minta kepada Allah agar mengampuni dosa mereka, dan kamu pun mohon ampun untuk mereka, maka mereka akan dapati Allah Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang. Dan tu je Allah terima. Sebab tu Dr. Wahbah Azwali pun dalam Tafsir Al-Wajiz pun kata kami tak mengutus seorang Rasul kecuali supaya ditaati dan larangannya dengan perintah dan ilmu Allah SWT untuk ditaati dan tidak ditentang. Dan jika mereka menzalimi diri sendiri dengan tidak mentaatimu dan meminta keputusan kepada orang lain, lalu mereka datang kepadamu untuk minta maaf, kemudian mereka minta ampun kepada Allah atas dosa mereka sebelum ni mereka ikut sumber lain dan memohon kepadanya, maka mintalah ampun untuk mereka wahai Rasul, sungguh mereka mendapati bahawa Allah itu Maha Penerima Taubat yang tulus dan Maha Pengasih bagi orang-orang yang bertaubat dan memperbaiki amal ibadah. Dari sini kita dapat lihat bahawa tadi Allah suruh cakap dengan kata-kata yang baik, kata yang berbekas hati, sehingga mereka itu sedar kesilapan mereka itu, bahawa mereka itu telah sebelum ini berhukum dengan hukuman selain daripada hukum Allah, maka mereka mohon taubat. Maka Allah kata kat Rasul, jangan tolak mereka, terimalah mereka dan bagilah mereka itu peluang untuk membuktikan dengan melakukan amal ibadah.
Jadi kita kata kalau jangan kita cepat sangat kita menghukum orang ni confirm neraka dah. Kita cuma tahu kecenderungan mereka, kita berhati-hati dengan mereka. Tapi kalau mereka bertaubat, siapalah kita hendak mempersoalkan hati mereka. Mudah-mudahan Allah SWT menerima taubat. Dan mudah-mudahan orang yang bertaubat itu benar-benar bertaubat. Seperti mana kita minta kepada Allah ampunkan dosa kita yang banyak yang kita sorok daripada orang. Begitulah juga kita mohon orang lain juga bertaubat dan Allah terima taubat dia. Jangan kita rasa jaki pula apabila dia bertaubat. La wajadullaha tawwabar rahima. Benar-benar kamu akan dapati Allah itu ada Maha menerima taubat dan Maha penyayang. Rahima. Jadi seterusnya ayat terakhir yang kita nak bincang hari ini ayat 65. Fala warabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Jadi Allah dalam ayat 65 ni Allah beritahu kepada kita, dan kami tidak mengutus. Minta maaf. Ini ayat tadi. Maka demi Tuhanmu, wahai Muhammad, mereka tidak disifatkan beriman, sehingga mereka menjadikan engkau hakim dalam mana-mana perselisihan yang timbul di antara mereka. Kemudian mereka pula tidak merasa di hati mereka suatu keberatan daripada apa yang telah engkau hukumkan, dan mereka menerima keputusanmu itu dengan sepenuhnya. Itu. Allah nak bagi tahu apa syarat dia. Kita dicek diri kita sendiri. Apa syarat kalau betul kita ini mengaku bahawa kita bertaubat. Apa dia punya pertanda dia. Fala warabbuki. Fala warabbika. Maka demi Tuhanmu. Ini lafaz qasam. Allah bersumpah dengan kedudukannya. Kalau Allah sampai bersumpah begitu, maknanya suatu yang besar hendak dia bagi tahu. Sebab banyak sebenarnya ayat di mana Allah bersumpah tapi selalunya dengan makhluk, tapi kali ini Allah sumpah dengan zat dia sendiri. Jadi kita kena dengar betul-betul. Allah beritahu yang muslim sebenarnya tidak beriman sehinggalah mereka melantik Nabi Muhammad jadi hakim. Sebab ni orang munafik ni mereka mengaku beriman. Tapi la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum. Apabila mereka jadikan Nabi Muhammad itu sallallahu alaihi wasallam hakim untuk selesaikan sebarang perselisihan antara mereka. Lafaz syajara ni maksudnya pokok. Jadi dia isyarat kepada apa-apa perkara baru yang timbul. Sebab pokok ni dia akan cambah tuan-tuan puan-puan. Dia akan keluarkan dahan yang baru. Jadi kalau ada timbul permasalahan yang baru, kita kena rujuk kepada Rasulullah SAW. Bukan rujuk kepada orang baru. Sebab ini adalah hukum yang universal. Tak kira beriman, dia tidak dikira beriman seseorang tu sampailah dia itu menjadikan Nabi sebagai penghukum kepada segala permasalahan. Ya, bagaimana Allah tak kata Quran pun dalam ayat ini kerana kita kena ikut cara Nabi faham Quran. Semua orang kata saya ikut Quran, tapi dia tafsir ikut faham dia. Sebab kalau kata ikut Quran, ada yang pakai ayat Quran tapi mereka tafsir ikut cara mereka. Dia tak boleh. Kena berhukum dengan cara yang macam mana Nabi faham. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Kemudian mereka tak rasa di hati mereka suatu berat daripada apa yang telah engkau hukumkan. Bukan saja kena terima Nabi ini sebagai hakim, tapi setelah Nabi buat keputusan, kena terima. Walaupun rasa macam susah nak terima. Betul. Sebab tu, kadang-kadang ada orang yang tak puas hati dengan keputusan sunnah Nabi. Contoh, Nabi sampaikan kelonggaran untuk guna tayamum kalau tak ada air atau sakit. Tapi kalau siapa yang tak rasa selesa dengan apa yang disampaikan Nabi, maka dia ada masalah. Dia kata, rasa tak lengkap lah kalau tak ada air. Sedangkan Nabi dah ajar cara dia. Sebab tu kalau boleh, sebab tu dia kena serah diri mereka ni sepenuhnya. Bukan saja kena jadi Nabi ni sebagai hukum dan terima dengan senang hati segala keputusan, tapi kena terima keputusan Nabi sepenuhnya, bukan sikit-sikit. Secara mutlak. Itu sebenarnya. Jadi yang kita nak dengar sebenarnya adalah apa yang Nabi SAW ajar. Kalau benar kita cintakan Nabi, tentu saja kita suka cara yang Nabi
ajar, Nabi buat. Itu yang lebih selamat dan itu lebih menenangkan jiwa sebenarnya. Dalam tafsir Al-Muyassar, Allah telah bersumpah dengan zatnya yang maha mulia bahawa mereka itu tidak beriman dengan sebenarnya sampai mahu menjadikan sebagai hakim dalam perselisihan yang terjadi antara mereka saat kamu masih hidup dan berhukum dengan petunjuk sunnahmu setelah kematianmu. Kemudian mereka tak rasa sesak dalam hati terhadap ketetapan yang menjadi keputusan akhirmu dan mereka patuh terhadap hal itu dengan kepatuhan yang sempurna, berhukum dengan apa yang telah dibawa oleh Rasulullah SAW yang bersumber daripada kitabullah dan sunnah dalam seluruh perkara kehidupan termasuk intisari keimanan disertai dengan keredaan dan penyerahan diri. Itu sebenarnya yang kita nak belajar hari ini. Walaupun cerita pasal orang munafik, sebenarnya kita nak cek diri kita lah. Adakah kita benar-benar orang yang mendukung Quran dan Sunnah sampailah kita ini mengikut apa yang Allah ajar. Dan juga perlu ada akhlak juga. Kita lihat kalau orang tu bertaubat, kita terima taubatnya, kita iktiraf dan kita doakan dia benar-benar bertaubat dan beriman. Dan ini menunjukkan bahawa agama ini agama yang sentiasa memberi peluang kepada manusia untuk kembali kepada Allah SWT. Dan kita sendiri juga kena buktikan diri kita, kalau kita nak selamat di dunia akhirat, kita kena mengikut petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Tapi saya rasa itu saja. Selamat beribadah, teruskan berpuasa, teruskan melakukan ibadah-ibadah. Mudah-mudahan pertemuan kita ini juga ada salah satu ibadah yang terima oleh Allah SWT. InsyaAllah dalam masa-masa yang akan datang kita sambung lagi, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah rahmati. Maafkan saya di atas segala kekurangan. Apa yang salah silap, saya mohon ampun kepada Allah SWT. Dan jangan ambil mana yang salah, ambil mana yang benar. InsyaAllah segala yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.